Oh, dah, dah, dah. Woo! Dah, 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 dah. Ada lagi. Ada lagi. Ada lagi, ada lagi. Free, free, free. Ah, tuh, tuh. Oh, oh, oh. Oh, ni je. Oh. Oi. Boleh ah. Mati, mati. Aduh. Oh, kena. Tali alu pun. Aku lupa. Jangan, tunggu tu. Jangan, jangan. Apa tu? Yellowfin. Ini masuk YouTube ni ke?